Puan Pertua, Kementerian Belia dan Sukan KBS melalui Pejabat Pesuruhjaya Jaya Sukan PJS sentiasa berusaha menggalakkan takbir urus badan sukan dilaksanakan secara berintegriti dengan memantau pendaftaran, tahap pematuhan dan keaktifan persatuan serta kelab sukan selaras dengan peruntukan di bawah Akta Pembangunan Sukan 1997, Akta 576. Di bawah Seksyen 15, Akta Pembangunan Sukan 1997, Akta 576, setiap badan sukan hendaklah memohon pendaftaran dengan pesuruh jaya sukan bagi menjalankan apa-apa aktiviti sukan. Berdasarkan rekod dan statistik PJS bagi tempoh 2020 hingga 2025, sebanyak 4,687 persatuan dan kelab sukan telah direkodkan sebagai tidak aktif atau bermasalah, melibatkan 23 badan sukan peringkat kebangsaan, 206 peringkat negeri, 486 peringkat daerah dan 3,972 peringkat kelab. Antara isu badan sukan yang berbangkit adalah berkaitan dengan tatbik urus badan sukan yang melibatkan pelanggaran Perlembagaan Badan Sukan dan pelanggaran Akta Pembangunan Sukan 1997, Akta 576. Bagi memperkasa badan sukan, program pengukuhan tatbik urus badan sukan merupakan mekanisme yang telah dilaksanakan dengan memberi tumpuan ke kepada bimbingan dan latihan bagi meningkatkan kecekapan pengurusan. Antara inisiatif yang dilaksanakan termasuklah khusus pengurusan organisasi badan sukan, program pengukuhan advokasi governance dan integriti, hari bertemu pelanggan dan sesi dialog awam bersama badan sukan. Selain itu, jawatankuasa pertikaian sukan turut berfungsi sebagai mekanisme untuk memberi nasihat dan membantu menyelesaikan pertikaian dalam badan sukan selaras dengan Seksyen 24. Akta Pembangunan Sukan 1997, Akta 576, sekiranya badan sukan berkenaan tidak dapat menyelesaikan pertikaian secara dalaman. KBS akan terus memperkukuh pemantauan dan pendekatan sokongan bagi membantu badan sukan meningkatkan tahap tatbik urus, menggalakkan semula keaktifan persatuan serta memastikan pembangunan sukan negara dilaksanakan secara teratur, berintegriti dan mampan. Sekian terima kasih. Patut pahat. Soalan tambahan kepada saya pada Menteri Berbanding dengan Persatuan Sukan Bagaimana dengan Persatuan Persatuan Belia Kini kelihatan semakin hilang taringnya Dan seolah-olah gagal menarik minat generasi Gen Z ini Apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh pihak Kementerian Untuk mendayu upayakan semula Persatuan Belia ini Agar ianya kembali menjadi wadah perjuangan anak muda Terutamanya sikap patriotik kepada negara Terima kasih Yang Berhormat Batu Pahat atas keprihatinan uh, Yang Berhormat. Tuan-Ibu Kementerian Belia dan Sukan sentiasa memberi perhatian serius terhadap pengukuhan peranan pertubuhan belia agar kekal relevan sebagai platform pembangunan kepimpinan, penyertaan dan perjuangan anak muda khususnya dalam mendepani perubahan lanskap sosial dan demografi belia masa kini. Sebagai langkah strategik, Pelaksanaan had umur belia berpersatuan antara 15 hingga sebelum mencapai 30 tahun melalui Akta Pertubuhan Belia dan Pembangunan Belia pindaan 2019 Akta Akta A1602 yang berkuat kuasa pada 1 Januari 2026 merupakan reformasi struktur penting bagi memastikan proses regenerasi kepimpinan belia yang lebih tersusun, dinamik dan selari dengan aspirasi generasi muda. Berdasarkan rekod Pejabat Pendaftar Pertubuhan Belia ROI setakat 31 Januari 2026, sebanyak 8,087 Pertubuhan Belia adalah berdaftar yang mana keahlian di bawah umur 30 tahun pula adalah seramai 545,587 orang. KBS turut melaksanakan pendekatan sokongan berfokus menerusi penganjuran program dan aktiviti termasuk berbentuk advokasi seperti kembara jumpa orang muda, program outreach Pertubuhan Belia, kolaborasi Pinta Belia, ...kursus pengurusan berkesan pertumbuhan belia dan sebagainya... ...yang mana turut melibatkan Majlis Belia Malaysia MBM dan gabungannya. Selain itu, KBS juga mempertimbangkan sebanyak 2.5 juta yang memberikan manfaat... ...kepada 431 pertumbuhan belia bagi pelaksanaan program dan aktiviti... ...di bawah dana bantuan pembangunan belia dan rakan muda bagi tahun 2025. Inisiatif ini akan diteruskan bagi tahun 2026. Dan KBS juga komited untuk terus memperkukuhkan ekosistem pertumbuhan belia melalui pendekatan yang seimbang antara pembaharuan kepimpinan, sokongan pembangunan kapasiti dan penglibatan belia Akaumbi, agar persatuan belia kekal relevan, inklusif dan berperanan efektif sebagai wadah pembangunan dan kepimpinan anak muda dalam pembangunan negara. Sekian terima kasih. Terima kasih. Puan Yang Pertua, soalan tambahan. Saya minta Menteri Belia dan Sukan menjelaskan, sekiranya isu belia net not in education employment or training tidak ditangani secara sistematik perkara ini boleh membawa kepada masalah jangka panjang seperti pengangguran berterusan kemiskinan masalah sosial serta pembaziran pembaziran modal insan negara soalan saya apakah peranan KBS dan persatuan belia dalam menangani isu belia net di Malaysia. Sekian Puan dan Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Labuan. Tuan ibu Pertua, isu belia net not in education, employment or training terutamanya dalam kalangan yang berumur antara 15 hingga 24 tahun merupakan cabaran kritikal dalam pembangunan modal insan negara. Berdasarkan data Jabatan Perangkaan Malaysia, Peratusan belia NIT berumur 15 hingga 24 tahun direkodkan 8.7% pada tahun 2024. Manakala peratusan keciciran pelajar sekolah menengah pula direkodkan 2.55% pada tahun 2024. Data ini menunjukkan kewujudan kumpulan belia yang berisiko tercicir secara berterusan daripada sistem pendidikan, latihan dan pasaran pekerjaan sekiranya tiada intervensi awal dan bersepadu dilaksanakan. Jadi antara langkah intervensi yang telah diambil KBS adalah menerusi pelbagai langkah sebagaimana yang digariskan di bawah pelan pemerkasaan sosioekonomi belia Malaysia 2030 dengan memberi penekanan kepada usaha merapatkan jurang pendidikan dan ekonomi khususnya melibatkan belia minoriti belia terpinggir serta belia berisiko melalui laluan pembangunan yang lebih inklusif dan fleksibel Selain itu KBS menerusi institusi latihan kemahiran belia dan sukan ILKBS turut menawarkan latihan kemahiran secara sepenuh masa dan jangka pendek melalui jawatankuasa ILKBS di seluruh negara merangkumi 14 kemahiran yang relevan dengan keperluan industri semasa termasuklah bagi belia yang tidak mempunyai sijil pelajaran Malaysia atau SPM bagi khusus tertentu berdasarkan rekod seramai 468 orang pelajar menyambung pengajian di ILKBS tanpa SPM bagi tahun 2024 dan 2025 Program ini dirangka untuk meningkatkan kemahiran teknikal dan vokasional belia agar lebih bersedia memasuki pasaran pekerjaan serta meningkatkan kebolehpasaran sektor ekonomi yang pelbagai. Bagi belia nit yang memerlukan intervensi segera, KBS melaksanakan kursus kemahiran jangka pendek dan latihan berasaskan pekerjaan yang mana telah memanfaatkan lebih daripada 6000 orang belia menerusi penganjuran inisiatif seperti Future Youth Skill, Bootcamp dan Rakan Muda Skills for Life dengan izin. KBS menerusi Institut Penyelidikan Pembangunan Belia Malaysia, IRS, juga sedang melaksanakan kajian potensi daya saing dan keboleh pasaran belia Malaysia dalam pekerjaan pendidikan dan latihan. Kajian ini membangunkan pangkalan data profil belia NIT dengan sasaran 2,000 profil setahun bagi tempoh 2025 hingga 2030. Dapatan ini akan memperkasakan lagi perancangan dan pelaksanaan inisiatif pembangunan belia, terutamanya dalam kalangan belia NIT yang berasaskan data inklusif dan komprehensif. Sekian terima kasih Tuan Pengerusi. Saya juntut Dato Kleo bin Muhammad Noh Ketere.